Hi guys, okay, welcome back to my channel. Hari ini saya akan unboxing Lovisa. Okay, jom kita buka. Okay, yang kita ada ialah ada piercing, ada yang bulat ni, bulat semua. Lepas tu teng. Ada ni bulat, lepas tu ada flower, ada star, lepas tu ada butterfly, ada rabbit. Okay, ada 2 piercing. Okay, kalau yang ni okay, ada lagi satu. Cantik box ni. Lepas tu yang ni pula. Wah. Assalamualaikum parents, mohon bantu saya letakkan borang di atas dan mohon isi nama anak yang join daycare di bawah. Lantai. Oh papa. Lantai. Lepas tu ada cincin, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9. Okay. Lepas tu jom unboxing. Kita jumpa. So kita ada ni, ada slime. Okay. Kita juga ada popsicle. Ada ni. Kita ada spray. Unboxing sekarang. Kita akan unboxing popcorn.
kita ada yang ni. Nanti lepas tu kita ada yang macam ni. Kita terbalik-balikkan ataupun macam ni. Macam ni. Okay. Yang tu yang first. Lepas tu letak. Taruh pom-pom. Ni dia. Ni kalau nak buat apa-apa. Lepas tu tinggal. Buka. Macam tu. Untuk tu. Macam tu. Next. Aku tu Nokia. Hah? Loko. Loko? Noko. Ini. Bukan Nokia. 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 Ada gambar ni. Dia cakap free. Lepas tu ni pula slime. Jom buka. Yang atas ni boleh letak bawah sebab ni ada glitcher. Wow. Jom. Wow. Sejuk. Tak lagi. Macam tu. Tada. Alamak. Betul-betul.
Simpan sikit. Ya. Siap hantar kat rumah. Dia set call tadi. Eh, Bang ni tak boleh konyol ni bang. Tolong ambil bang. Kami tengah meeting ni. Hari ni pula berlambak-lambak mesti. Nak relax lah. sampai halang. Bulan mungkin. Sikit. Kita pergi ada meeting pun nak drag satu lebih lah. Tak boleh lah saya. Ada kutip dokumen. Lepas tu saya nak kena rehat. Syirah, tadi siapa nama Kak tu? Dekat yang kita jumpa tu, Kak Penara tu? Kak Ding. Tak tahulah. Tak tahu. Kak Yana? Yelah kot. Yana? Bukan. Tu yang alah tak ingat dah. Dia ada dekat Innisfree. Innisfree. Ini seperti yang dulu Mama Mania. Yang Maika. Mama kita. Nama kita Kiki. Sarah. Mama kita. Kau nak doktor? Wow, macam tu. Okay, jom buka ni. Sabar. Sana. Buka. Buka. Boleh. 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 Ya. Oh. Kau nak dari mana tu? Mani. Ada lagi dalam. Ada sprinkle.
Ni boleh buat esok Syir. Macam mana Sarah tadi? Pergi sekolah okey dek? Okay. Sarah nak pakai baju sekolah. Sarah. Kamu mau main Sarah. Ya, ya. Allah. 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 Bola. Bola favourite kau. Tiga lagi. Nak sana. Kalau tidur tu, kau pegang tau. Ada. Mana saya tidur-tidur? Tak tidur-tidur. Golek-golek ke benda tu. Golek kan. Tengok tu. Mungkin ambil barang salah pukul 4 inch betul lah kan? Ambil Sarah ke ambil barang Sarah? Sarah dan barang ni. Sekali mau pergi tadi belum buka apa-apa pun. Ya ke? Haa. Kenapa dah 10? Kita buka pukul 11. Pula. Habis tu, tentara tu? Pergilah jalan-jalan Jalan. dulu. Alah, dia kata tu bawah. Ada meeting. Nak Syirah tu. Mainan dia lah. Nangis tadi. Nangis? Kenapa nangis pula? Oh, nak nangis. Sebab earring. Wah. Biasa. Kalau korang nak beli, sekarang ni beli dekat Sunway Velocity dekat Noko. Dia ada banyak. Dia ada banyak warna.
sini. Kita di dalam sini. Hah? Dari Ini ada besar. Okay, itu saja for kali ini, and don't forget to subscribe, on notification, and like the video. Bye. Assalamualaikum.